Assalamualaikum semua, bersama saya Saiful sekali lagi dan korang sedang menyaksikan Lensa Sepak World Channel. Baik gengs, di video kali ini seperti korang baca dalam tajuk, di video kali ini pada tahun 2024 ni saya nak upgrade gear saya ataupun peralatan-peralatan recording saya. Video-video sebelum ni saya menggunakan GoPro Hero 7 geng. Inilah GoPro saya yang selalu saya record dah. Pada tahun ini saya nak pakai kamera baru supaya kualiti dia lebih padu, lebih cun dan lebih mantap, supaya setiap konten yang saya sajikan kepada korang semuanya mantap-mantap. Jadi, di video kali ini, di korang baca dalam tajuk, saya akan pakai kamera. Tada! So, ni dia gang. Ini adalah Insta360 Ace Pro. Yeah, betul. So, kalau korang nampak, dia punya kamera dekat sini. And feature yang paling menarik adalah dia ada flip screen. Ha, ni dia kamera dia, iaitu Insta360 Ace Pro gang. Dia punya kelebihan, dia ada flip screen kat sini. Ha, ni dia flip screen. Atau lebih lanjut tentang kamera ni, jom kita go through. Alright. Okay guys, jadi inilah dia Insta360 Ace Pro. Yang paling best, dia CO engineered with Leica. So dia punya ni ataupun dia punya lens lah pun, dia dah collaborate dengan Leica. Kalau korang tengok sini, so dia punya sensor pasti lebih padu masa low light. Okay, 2.4 inch dia punya screen dan dia boleh flip. Itu yang paling best kalau vlogging senang lah. Waterproof lebih kepada 33 feet. Dia ada magnetic mounting. Ini salah satu inovasi yang baru daripada Insta360. And then dia ada juga gesture control ataupun voice control. Kalau korang nak recording senang, pakai sign saja dia boleh record. Okay, inilah dia. Dia 1/1.3 sensor Leica. So kalau buat video malam nanti lebih padu. Ni dia ada pure video. Pure video ni dia lebih cerah pada waktu malam. Nanti kita akan tunjuk. Dia ada 4K slow-mo, ada macam-macam lagi. So inilah dia kameranya geng. Nampak? Too nice. Jom kita on. Okay, resolution dia ada 8K dan frame rate dia ada 8.2. ada 4K dan maximum frame rate dia ada 120 lah. Okay, dia ada 2.7K, sama juga 120 frame rate. Ada Full HD lah. Yang paling rendah sekali Full HD. Dan dia ada stabilization sama ada height ataupun standard. Stabilization ni kalau korang tengok, kalau korang pakai 4K pun dia masih lagi ada. 8K dia tak ada dah. Dia ada standard sahaja. Tapi kalau korang pakai 4K, dia masih lagi ada stabilization dia. Untuk video, kalau korang tengok dia ada pure video, ada video, ada kamera, and ada HDR, ada interval, ada burst mode, ada start lapse, ada slow motion, ada loop recording dan sebagainya. Ada time lapse, ada time shift, macam-macam ada kat sini korang boleh pakai lah. Selalunya kita akan pakai video dan juga pure video. Video dan juga pure video, dua ni kita akan pakai. Nanti kita akan try. Ini kita boleh set kita punya ni, kena sama ada kita nak pakai auto ataupun kita nak pakai manual. Kita boleh set macam-macam ada kat sini. Paling best sekali seperti saya kata tadi, dia adalah flip screen. Tekan ni and then boleh flip. Nampak? Haa, memang cun gila geng. By the way, sebenarnya dia ada banyak sangat aksesori yang korang boleh pakai. Di antaranya kat sini kalau korang tengok, ni adalah helmet in mount. So kalau korang macam saya selalu record masa riding, ni sangat-sangat penting kalau korang tak nak tampal mounting dekat helmet kan. Korang boleh pakai helmet mounting. Ni pun salah satu faktor ataupun salah satu benda yang best juga. Ini L-shape vertical horizontal mount. Kalau korang tengok sekarang ni, banyak sangat konten-konten orang buat, bukan sahaja dekat YouTube tetapi media sosial yang lain, contohnya macam TikTok dan juga Instagram. Ada L-mounting ni memang cuna boleh pakai kat sini. Paling penting sekali adalah mic adapter. Kalau macam saya lah, sebab saya vlog, saya gunakan kamera ni untuk vlogging, jadi saya kena ada mic adapter, boleh cocok kat sini lah. Dan macam sini nanti kita akan, nanti boleh bercakap lah. Okay, ini pun best juga ni, quick release mount. Ni yang saya tengah pakai ni. Kelebihan dia kat situ, korang boleh tekan je, dah boleh cabut. Nampak? Nak pasang dia, masuk je. Sebab dia ada magnet. Nampak kuat gila. Kena beli carry case lah. Jadi kalau kita nak ke mana-mana ke apa, bawa kamera tu, kalau ada carry case best. Sebagai content creator pemotoran, kita benda beli motorcycle bundle punya aksesori lah. So dalam ni ada banyak-banyak sangat benda yang korang boleh mount. Di antaranya handle mount, helmet mount, macam-macam mount korang boleh pakai ke dalam aksesori ni. Okay, mana padu ke tak padu kamera ni, jom kita test. Kat sini kalau korang pergi atas sini kan, dia ada satu gear function, dia nampak tangan ni, gambar tangan. Ni adalah gesture control. Contohnya palm ni untuk video, ataupun korang boleh foto punya example, dua pitch foto lah. So kita akan cuba kedua-duanya, okay? Oh, dia record lah geng.
Mantap, mantap. Memang padu eh. Okay. Kalau nak tutup. Ah. Record macam tu je kan. Pakai tangan satu, pakai tangan ni dah record. Untuk kamera. Lawa. Tengok sebelum ni saya pakai GoPro, GoPro Hero 7. Jadi kita akan buat comparison video di antara kedua-dua kamera ni. Betul ke tidak Insta360S Pro ni lagi bagus daripada GoPro 7 ni? So kita akan buat recording lah. Ini adalah voice daripada GoPro Hero 7. Macam mana? Okey ke tak okey? Test 1, 2, 3. GoPro Hero 7, GoPro Hero 7. Daripada Insta360S Pro. 1, 2, 3. Insta360S Pro. Insta360S Pro. Okey? Padu tak padu eh? Alright? So, kita akan pusing tengok. Kita tengok kat belakang ada cahaya. Alright? Untuk menguatkan lagi kita punya trial lah, kita punya perbezaan di antara dua kamera ni, saya akan buat recording siang masa riding dan saya akan buat recording malam. Kita tengok dia punya low light dia mana lagi padu. So, jom kita test dan korang boleh tonton video ni. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign. A sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Okay geng, kita akan mencuba record malam eh. Alright, kita on dia. Kita pakai 4K. Okay, ini pun kita pakai 4K lah. Biar dia 4K. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh! I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? No mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. 1, 2, 3. Okay gang, sekarang saya test Insta360S Pro dengan juga GoPro Hero 7 Black. Kita tengok dalam kondisi low light ni mana yang lebih padu gang. So secara peribadi, kalau tengok dekat blue screen, saya boleh perasan bahawa usahanya Insta360S Pro ni dia mendominasi lah, sebab dia dah aku engineering dengan Leica. Bila dah combine dengan Leica ni memang lagi padu lagi, selalunya macam tu lah. Okay, cuba lari ya. So korang boleh nilai sendiri lah mana satu yang lebih cun, dia punya low light. Okey geng, jadi macam mana pendapat korang tentang Insta360S Pro ni? Padu ke tak padu? Kalau saya secara peribadi, saya boleh katakan kamera ni sangat-sangat padu. Korang pun dah tengok comparison di antara dua kamera ini dan memang Insta360 tapau habis kita punya GoPro. GoPro ni kita boleh cabut dan kita boleh simpan. So kita akan, so the next video I'll be using Insta360 as my main camera sebab dia punya kamera sangat-sangat padu. So kalau korang nak beli kamera Insta360 ni, kalau korang nak dapatkan promotion, korang boleh check link kat bawah. Korang boleh menggunakan link saya, korang akan dapat promotion-promotion yang akan dapat lah. So 2024 ni inilah kamera terpaling padu, ultimate camera Insta360 Ace Pro. Okay, itu saja video untuk kali ini. Terima kasih kepada korang telah menonton. Kepada baru saja menonton video ini, jangan lupa untuk subscribe, like, share, komen dan sebagainya. Saya Saiful. Kita jumpa korang di lain video insyaAllah. Bye-bye dan Assalamualaikum. See ya.